Hello guys, selamat pagi. Selamat kembali ke channel Honda guys. Sebelum saya teruskan berkenaan-kenaan topik kita hari ini, jangan lupa like, share dan subscribe. Okey, topik kita hari ini adalah berkenaan dengan Honda Connect. Saya dah janji nak buat video ni dah lama dah berkenaan dengan Honda Connect ni, dan hari ini baru kita ada kelapangan untuk buat in-depth review about Honda Connect. Okey, actually Honda Connect ni dah ada di pasaran sejak daripada 2018 di Thailand untuk model Honda City RS at that time. And dia masuk Malaysia pada tahun 2021 bulan Mac, masa pelancaran Honda City varian RS eHEV at that time. Dan yang bersama dengan saya hari ni adalah Honda City RS petrol variant yang merupakan versi facelift 2023. Dan hari ni saya nak buat sedikit demo dan ceritakan sikit pasal berkenaan dengan Honda Connect. Jom kita tengok satu persatu. So, macam mana Honda Connect ni berfungsi? Honda Connect ni berfungsi bila telematic control unit dipasangkan kepada ECU kereta korang. TCU tadi akan disambungkan juga ke sambungan internet, then barulah korang boleh access beberapa function yang ada dalam Honda Connect menggunakan phone saja. So basically dia ada 3 komponen dalam Honda Connect. Ada safety, convenient dengan security. Okay, first kita cerita pasal komponen convenient. Dia ada 3 komponen dalam tu. Ada car status, ada service reminder dengan remote vehicle control. Okay, untuk car status, you guys boleh tengok apa-apa status berkenaan kereta korang yang korang boleh check melalui phone. Let's say korang nak check pintu dah kunci ataupun tidak, battery voltage ataupun airbag, whether it's normal atau tak normal, then you guys boleh access melalui app sahaja. Okay, the second component will be a service reminder. As it name suggests, service reminder ni basically dia akan remind korang bila masa yang perlu korang buat service untuk kereta korang tu. So basically korang tak akan miss satu appointment untuk service lah kereta korang. Okay, next one is the most interesting part. Okay, this one you guys boleh control kereta korang melalui phone saja. Okay, this one is very useful. Let's say banyak case orang tertinggal kunci kereta dekat dalam kereta. That's your only keys that you have. So melalui remote vehicle control ni, you guys boleh lock ataupun unlock kereta korang menggunakan app sahaja. And then let's say cuaca panas, macam sekarang cuaca tengah panas, saya tengah berpeluh-peluh ni nak masuk dalam kereta, kereta pun panas, you guys boleh turn on kan kereta and then on kan aircon untuk biar kereta cool down. So basically you guys boleh masuk dalam kereta bila kereta dah sejuk dan kita jadi lebih selesa dekat dalam. Next will be untuk kontrol lampu. Okay, why is it useful? Let's say korang park kereta dekat tempat yang gelap, especially for women lah. Kalau you guys park dekat car park yang sunyi ataupun gelap, and then you guys rasa tak selamat, and this is the function yang you guys boleh guna. Turn on kan lampu, so you akan terangkan the area untuk you berjalan dengan lebih selamat. Dan melalui apps ni juga, you guys boleh tengok berapa range kilometer yang ada yang korang boleh pandu, dan juga fuel level untuk kereta korang. Alright, so komponen nombor 2 dalam Honda Connect adalah safety. Dia ada 3 komponen kecil dekat dalam tu: security alarm detection, automatic collision detection dan juga speed alert. So kita cerita pasal automatic collision detection. Macam mana dia berfungsi? Let's say you guys terlibat dalam kemalangan, ataupun you guys tahu kereta ni dipandu oleh ayah korang ataupun adik-beradik korang, and then terlibat dalam kemalangan, you guys akan dapat notification daripada phone. Then Honda Connect akan automatically call emergency service untuk datang dekat tempat kereta korang kemalangan. So you guys pun sama akan tahu dekat mana lokasi kemalangan tu berlaku. So you guys boleh bagi bantuan kepada family korang ataupun kawan korang yang gunakan kereta korang tu. Next one will be security alarm detection. So macam mana security alarm detection ni berfungsi? Bayangkan korang park kereta korang dekat bawah, and then suddenly ada orang cuba nak masuk kereta korang secara paksa melalui pintu ataupun buka bonet depan dengan boot belakang secara paksa. You guys akan dapat juga notification dari Honda Connect yang mengatakan something happened to your car. So you guys boleh take action untuk prevent that thing from happen. And next one will be a speed alert. This one dia macam nak prevent orang yang guna kereta korang untuk bawa lebih daripada speed limit yang korang dah setkan. Let's say anak korang pinjam kereta cakap, "Ayah, saya nak pergi kat Nilai jap, nak pergi jalan-jalan dengan kawan." Okay, dia daripada KL ni, then
korang nak setkan speed limit 110 km/jam. Tak nak bagi dia bawa lebih laju daripada tu. So you guys setkan speed limit 110 km/jam daripada apps. Then let's say anak korang ataupun siapa-siapa yang bawa kereta korang ni bawa lebih daripada had laju tu, you guys akan dapat notification. Then masa tu barulah korang boleh call dia cakap, eh, kenapa bawa sampai 160? Masa tu lah dia pelik. Macam mana korang boleh tahu? Okay, the last component on Honda Connect is security. And dalam security pun ada 3 komponen kecil. Okay, dia panggil geofencing alert, find my car dan juga emergency call. So kita cerita pasal emergency call dulu. Let's say you guys terlibat dalam sesuatu perkara yang korang tak nak berlaku. Let's say kemalangan ataupun kereta tu rosak di tengah jalan, you guys boleh setkan emergency contact dekat dalam apps Honda Connect tu. So daripada korang panik, kereta rosak ataupun terlanggar something, korang panik tak tahu nak call siapa, dan korang cari emergency contact yang ada dekat dalam apps Honda Connect tu, call that person. Next will be find my car. This one pun saya rasa sangat membantu. Okay, let's say korang pergi auto show ke apa, open parking space, and then ada terlampau banyak kereta, so yang korang tak ingat parking kat mana, parking kat sini ke, parking kat sana ke. So dengan apps Honda Connect ni, you guys tekan find my car, dia akan pinpoint dekat mana kereta korang berada. And the last one, this one yang paling best, this one is a geofencing alert. Okay, geofencing alert ni basically dia sama macam speed alert tadi. You guys boleh setkan berapa radius kilometer yang kereta korang boleh bergerak, then dia akan alertkan korang bila mana kereta tu bergerak keluar ataupun ke dalam radius yang korang dah setkan tadi. Okay, saya bagi contoh. Korang bagi kawan korang pinjam kereta, dia kata nak pergi beli barang dekat je daripada office. So kita pun set lah 1 km radius daripada kawasan office, sebab kita tahu kedai tu depan tu je kan. Tapi dengar-dengar dia nak pinjam kereta, mentang-mentang kereta baru RS pula tu. So bila kita dah set tu, tiba-tiba kawan ni bawa pergi kedai mamak yang jauh kan, yang 10 km daripada radius yang korang dah set. You guys akan dapat alert daripada apps Honda Connect. Then masa tu bila dah balik office, tanyalah dia, tadi pergi mana? Tengok dia jujur ke tak. Jadi itulah ada 3 komponen besar dalam Honda Connect. And saya sure ramai pengguna Honda tak guna dan tak tahu pun adanya apps Honda Connect ni. Tapi Honda Connect ni bukan untuk semua varian . Okay, kalau macam you guys beli Honda City facelift baru ni, untuk versi RS, petrol dengan eHCV, dia datangkan dengan Honda Connect secara percuma, built in dekat dalam. Tapi untuk pengguna Honda City yang menggunakan varian S, E atau V, you guys boleh add on Honda Connect ni, okay, dengan sedikit bayaran untuk korang pasang telematic control unit dalam kereta korang. So Honda Connect ni takkan untuk Honda City je kan. Okay, basically untuk Honda Civic pun ada, Honda WRV pun ada, Honda HR-V ada, dan Honda City Hatchback pun ada Honda Connect ni. So you guys boleh pasang Honda Connect ni, tapi ada beberapa varian saja yang boleh pasang Honda Connect. My suggestion to Honda Malaysia, maybe next time kita buka Honda Connect ni untuk semua varian. So everybody will use the apps, dan kita semua akan dapat manfaat daripada apps yang bagi saya ni amat bagus sekali dan inovatif pada masa sekarang. Sebenarnya tak ramai yang tahu yang kita boleh hidupkan je kereta melalui apps saja. Mudah kan benda tu. So if you guys like this kind of topic, jangan lupa like, share dan subscribe. Cuaca pun panas dan saya nak hidupkan enjin kereta ni sebelum saya masuk ke dalam. Kereta pun dah hidup, aircon pun dah jalan, right? Kita nak masuk. Tapi jangan lupa yang saya pesan tadi, like, share dan subscribe. Alright, bye bye.